apa bau? Alah. Okey wahai. Satu jenis tidak apa bau. Apa bau? Ngali. Hai, ada asu, mau asu belau. Tidak asu, ni dah. Tidak ngami dah bersih, mana? Tidak saya ngami dah. Okey wah. Tidak. Hua hua biar. Nampak cerdas. Tapi ni nak bau ni dah ni dah sih. Boleh. Benar, dah ni zoom ni satu ni ya. Satu ni. Tidak. Nampak cerdas. Nampak cerdas tapi mana? Jadi dah. Jadi. Jadi. ไอ้เนี่ยเว้ยบ่าวบ่าวเนาะบ่าวอันนี้ใช่ไอ้เนี่ยโอ้โหดีนะอือกูก็ได้แหละตะนักกะเนเน่ไซเลนท์นี่เหมือนกันเนเน่ซาวด์อือตะเปบ้าญาบ้าเลยใช่ป่ะ